Seterusnya kita ke Jabatan Meteorologi bersama pegawainya Wan Muhammad Hafiz Husin. Silakan. Baiklah, assalamualaikum dan salam sejahtera. Laporan cuaca pada petang ini kita mulakan dengan melihat corak tiupan angin di rantau negara kita. Pada ketika ini, kita menerima pengaruh angin yang secara konsisten daripada arah timur laut dengan kelajuan yang agak sederhana sekitar 10 hingga ke 20 km sejam. Dan pada ketika ini, tiupan angin ini juga membawa banyak kelembapan daripada lautan Laut China Selatan memasuki ke rantau negara kita. Dan berdasarkan paparan imej satelit, pada ketika ini terdapat banyak kelompok awan aktif yang melitupi semenanjung dan juga di negeri Sabah dan Sarawak, yang mana buat masa kini menunjukkan hujan berserta buah petir dan juga cuaca lembap berlaku di keseluruh negara kita. Dan pada ketika ini, hujan berserta buah petir lebih tertumpu di bahagian pantai barat semenanjung Malaysia daripada Perlis sehingga ke Johor dan juga daripada Johor sehingga ke Terengganu. Hujan di satu tempat hanya berlaku di negeri Kelantan. Begitu juga di negeri Sabah dan Sarawak, boleh katakan hampir ke semua bahagian bagi negeri Sabah dan juga di negeri Sarawak buat masa ini mengalami hujan berserta buah petir. Dan keadaan lembap ini kita jangkakan ianya akan berlanjutan sehingga ke malam nanti. Jadi kepada orang ramai dinasihatkan agar sentiasa berhati-hati dan juga berwaspada. Baiklah, sebelum bisa kita lihat ramalan cuaca bagi bandar-bandar utama di seluruh Malaysia. Sekian daripada Map Malaysia, saya Wan Hafiz. Assalamualaikum dan salam sejahtera.